بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Assalamualaikum. Alhamdulillah pada pagi ini 19 Jun 2021 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Muminun, surah Al-Muminun, iaitu surah yang ke 23. Juzuk yang ke-18 Sambungan perbincangan kita bermula ayat 51 Bermula ayat 51 Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman Muka surat Jawi ya eh, Edisi Jawi Muka surat 720 Muka surat 720 720 InsyaAllah perbincangan kita pada kali ini tentang Mabadik Prinsip-prinsip perundangan syariat Dalam kehidupan manusia Iaitu mengenai halal Halal dan haram para rasul alaihi Salatu wassalam diarahkan disyariatkan oleh Allah azza wa agar sentiasa memastikan perkara yang baik halal dan haram dalam makan minum dan melakukan uh, amal yang soleh serta menjaga kesatuan ummah disebut dengan nama ummatan wahidah Baiklah para pelajar sekalian, kita mula dengan baca ayat-ayat yang kita akan bincangkan dalam siri ini insya-Allah. Ayat 51 muka surat 720. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسل كنوا من الطيبات واعملوا صالحا اني بما تعملون عليم وان هذه امتكم امه واحده وانا ربكم فاتقون فتقط ضعوا امرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين ايحسبون انما نمد duhum bihim mimma wal banin fil khayrat bal la yashurun balik perbincangan kita ayat 51. Ya ayyuhal-rusul Ya ayyuhal-rusul Kulu minat tayyibati wa'malu wa saliha Wahai Rasul-Rasul Para pelajar kita perhatikan kepada Kepada ayat Ya ayyuhal-rusulu Wahai Rasul-Rasul Kalau seorang Rasul Dia ada waw sim, waw lam Rasul Itu seorang Mufrad Kalau jama' dia panggil rusul Buang Waw Dibaca dengan baris depan Rusulu Ya ayuhar rusulu Maknanya wahai semua para rasul. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu taala khitabkan tujukan ayat perbincangan kepada siapa? kepada para rasul. Sebab apa ditujukan kepada mereka? Kerana mereka lah yang akan menyampaikan kepada umat masing-masing apa perkara yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla jadi dalam ayat ini Allah perintahkan beberapa perkara Tuan-tuan buat khulasah Yang pertama Ya'kulun Allah perintahkan supaya mereka makan daripada rezeki yang halal tayyib. Tayyib tu maknanya yang bagus. Dia tak semestinya halal tapi baik untuk kita. Karena itu disebut dengan mana? Halalan tayyiban halal satu hukum itu hukum tayyib maknanya kesesuaian dengan kita seperti orang yang eh, daging halal apabila disembelih dengan menyebut nama Allah azza wajalla tetapi dia tidak tayyib makan banyak bagi orang yang ada penyakit darah tinggi buah rambutan ke longan ke apa saja buah manis halal tetapi dia tidak tayyib bagi orang yang ada penyakit kencing manis. Nah itu maksud halalan tayyiban kita makan yang halal dan baik, berkhasiat, sesuai dengan keadaan awak pemakan. Arahan yang kedua supaya mereka melakukan amal soleh. Amal soleh maknanya amalan yang soleh itu tak akan jadi soleh kecuali apabila mengikut arahan Allah dan mengikut syariat yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Allah peringatkan mereka bahawa sifat Allah Taala Alim, Maha mengetahui. Maha mengetahui. Jadi kalau kamu buat makan tak tentu kalu, makan apa saja Allah Taala tahu walaupun kita sembunyikan. Kemudian diikuti dengan arahan Ugamo ini satu Dinuna wahid Nama dia Al-Islam Kan Dan Allah Azza wa Jalla itu Allah Tuhan kita Yang menciptakan kita Maka kita mesti takut Bertakwa kepada Allah Dengan melaksanakan Suruhan dan menjauhi Larangan Kemudian disebut dengan perpe perpecahan Yang berlaku pada umat-umat yang terdahulu. Baik para pelajar sekalian. Itu dia panggil ringkasan kepada isi kandungan perbincangan kita pada kali ini. Maka dalam ayat ini Allah perintahkan dan janganlah dan, dan, dan makanlah dari benda-benda yang baik lagi halal dan kerjakanlah amal yang salih Jadi para pelajar sudah faham amal soleh itu mesti ikut arahan Allah dan ikut syariat yang dibawa oleh nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam baik apa natijahnya ini bima ta'maluna ta alim sesungguhnya aku amat mengetahui akan apa yang kamu kerjakan nah ini Allah Taala bagi peringat kepada kita sifat Allah Taala alim mengetahui Segala perkara yang kita buat maknanya janganlah sewenang-wenangnya kita nak halalkan nak haramkan satu benda dengan perkiraan otak kita saja lah nak langgar benda yang Allah Taala larang ataupun cuai daripada per perintah Allah juga jangan berhati-hati sebab semua perkara itu duduk di bawah pengetahuan Allah Azza wa Jalla. Tengok nota di bawah 1078. Setelah Allah Ta'ala menceritakan perihal nabi-nabi yang lalu Kita kena ingat kan Allah Ta'ala cerita dah tentang Nabi-nabi yang lalu Yang telah berlalu Maka diterangkan bahawa mereka sekaliannya Mereka semuanya Telah diperintahkan supaya memakan benda-benda yang halal dan mengerjakan amal-amal yang baik, amal soleh, sebagai bersyukur akan nikmat-nikmatnya yang telah dikurniakan kepada mereka, serta diberi amaran bahawa ia amat mengetahui, ia yang Allah Ta'ala amat mengetahui akan segala perkara yang mereka lakukan, yang zahir dan yang tersembunyi perintah dan amaran itu sudah tentu meliputi umat-umat rasul-rasul itu pada zaman masing-masing. Umat Nabi Nuh pada zaman dia, umat Nabi Saleh pada zaman dia dan semualah Nabi Musa dan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke hari kiamat. Kita kena ingatlah umat kita ni umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni berterusan sampai bila? Sampai hari kiamat. Kenapa? Sebab dia tidak ada lagi nabi selepas daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepas pada zaman Nabi kita tak ada lagi Nabi. Allahu akbar. Baiklah para jemaah sekalian. Kita pergi kepada perbincangan detail kepada ayat 51. Allah perintahkan siapa di sini? Nabi-nabi, rasul-rasul alaihi wasallam. Sebagaimana dalam surah Al-Baqarah. Nah, tanda. Tafsir kita ni dia tafsir Quran juga dengan Quran. Dalam surah Al-Baqarah ayat 172. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun Ya ayuhalladzina amanu wahai orang yang beriman makalah perkara yang baik-baik daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu washkurulillah Salah kamu syukur pada Allah Taala sekiranya benar-benar kamu hanya menyembah Allah Azza wa Jalla Surah Al-Baqarah 172 maka uh, para ulama mengatakan Maksudnya setiap Rasul Setiap Rasul pada zaman dia dikhitabkan Ada juga yang mengatakan Oleh kerana ayat ini turun kepada Nabi SAW Maka khitab dia kepada Rasulullah Walaupun disebut Rusul Rusul tadi saya disebut Rusul tu jamak Rusul dengan makna Rasul yang ramai-ramai Kan Jadi ada yang mengatakan semualah Rasul zaman dia dulu zaman kita ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaman kita. Jadi tak payah kita pergi cari banyak-banyak. Dalam sebuah hadis tanda tuan-tuan. Hadis yang diriwayatkan dari oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tafsir kepada ayat ini. Ayat kita ni, ayat 51 ni. Nabi mengatakan ayyuhan nas wahai manusia innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba Allah SWT itu baik tayyib dia tak akan terima kecuali benda-benda yang baik Allah Taala tak akan terima kecuali perkara yang baik wa innallaha Allah Taala amar al-mu'minin bima amara bihil mursalin Allah Taala perintahkan kepada orang beriman semua orang beriman supaya mengikut apa yang diperintahkan kepada rasul-rasul alaihi wasallatu wasalam apa dia Tuhan perintahkan baca ayat ni ya ayyuhar rusul kulu minat tayyibati wa'malu salihah, inni bima ta'maluna alim ayat 51 dan juga ayat 72 surah Baqarah ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum terjemahannya kita dah sebut tadi kan wahai orang beriman makanlah benda-benda yang baik yang kami rezekikan kepada kamu jadi dalam ayat ini dua dalam dalam hadis ini nabi sebut ya ayyuhar rusul dalam surah al-baqarah ya ayyuhallazina amanu khitab khas kepada orang yang beriman supaya jangan makan kecuali perkara yang baik, benda yang baik, benda yang halal. Sama Zakar Raja Yutilus Safar, Nabi salah sebut seorang lelaki yang lama pengembaraan dia. Dia berjalan jauh. Ash asa arbara, asa arbaga ni berdebu dah tubuh dia uh, asyasa dengan makna rambut dia tidak terurus. Orang panggil kusuk masai. Nah, ha, kusuk masai ni bahasa Kelantan kata goseng habis Rambut ni goseng. Yalah rambut dah panjang. Tak terurus pula tidak disikat. agbara kena debu pula. Maknanya orang ni sangat berhajat lah. Ya muddu yadaihi ila sama. Dia mengangkat tangan ke langit. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Berdoa wa mat'amuhu haram makanan dia haram wa mashrabuhu haram minumannya haram wa malbasuhu haram pakaiannya haram wa ghuziya bil haram dia diberi makan benda haram fa anna yustajabu zalik bagaimana Allah nak memperkenankan doa dia ini menunjukkan hadis ini tanda tuan-tuan hadis sun hadisun sahihun rawahul imam muslim Artinya di antara halangan terhalangnya doa kita nak mustajab dengan sebab apa? Dengan sebab makanan yang kita makan tidak halal, makanan yang kita makan itu tidak ha? tidak halal, maka halangan doa juga terhalang daripada kita menikmati doa yang baik. Allahu Akbar. Jadi para para apa ni? Para pelajar sekalian itulah uh, kepentingan yang kita belajar ilmu halal dan haram di dalam keuangan, dalam makam minum dan juga dalam segala perniagaan bisnes kita biar kita ada ilmu halal dan haram. Benda ada lagi lah hadiah asal lain walaupun. Uh, ada yang ni dari sudut sanaknya dia kata atit mat'ama dustajab da'wat baik kan makan minum kamu Allah taala perkenankan doa kamu yang pentingnya hadis Yutilus safa ni sudah cukup untuk menyatakan bahawa kepentingan mencari makan benda-benda yang halal baiklah para pelajar sekalian perkara yang halal tu dua dua sudut yang pertama Halal dari sudut bahan Bahan dia tu Bahan kita nak buat, nak buat roti Gandung dari mana Dia punya bahan-bahan halal Baik, satu lagi Halal dari sudut sumber Saya tak buat roti Sampai saya beli barang-barang Dari mana fulus Duit tu ambil di mana ha, Kalau duit tu halal, halal lah Ini Kita kada Kita waktu nak makan, nak minum ni Saya nak check ada uh, logo halal tak? Logo halal. Oh, halal. Tapi duit yang nak beli tu, duit rasuah, duit riba, duit macam-macam duit. Ha, jadi kita kata, kalau nak nak sempurna hidup kita, kita kena dua-dua halal, sumber pendapatannya halal, sumber makanan, bahan makanan. Bahan makanan itu juga adalah halal. Barulah dia jadi halalan tayyiban. Baik, para pelajar sekalian. Akhir ayat ini Allah sebut la yakhfa inni bima ta'maluna ta alim la yakhfa alayya shay'un min amalikum Allah tegaskan bahawa tidak ada perkara yang tersembunyi daripada amalan kamu bila tak sembunyi saujazikum alaiha jami'an aku akan balas kepada kamu semuanya fajtahidu fi salihil amal maka berusahalah kita untuk memperbaiki amalan kita yang terbaik alhamdulillah baiklah para pelajar sekalian tamaklah kita ayat pertama tentang kewajipan halal dan haram di dalam kehidupan kita berpindah pula kepada prinsip lain pula iaitu prinsip dia panggil ummatan wahidah umat kita ni umat yang satu jangan berkelahi jangan berpecah jangan berbalah wa, an, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun dan sesungguhnya ummatukum tengok umat di sini diterjemah dengan makna agama I dinukum agama Islam ini Ialah agama kamu Agama yang satu asas pokoknya Asas pokoknya apa dia Tauhid kepada Allah Azza wa Jalla Dan akulah Tuhan kamu Maka bertakwalah kepadaku Tengok para pelajar Nota di bawah 79 Kemudian Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada rasul-rasul dan umatnya masing-masing bahawa agama Allah itu hanya satu iaitu agama Islam maka hendaklah mereka mengerjakan suruhannya dan menjauhi larangannya meskipun terdapat perbezaan di antara hukum-hukum syariat cabang-cabang hukum halal benda ni ke bagi umat ni, haram benda ni bagi umat lain contohnya. Di antara cabang-cabang hukum syariah yang dibawa oleh rasul-rasul itu sesuai dengan zaman masing-masing. Orang dulu kuat gagah perkasa, undang-undang dia juga keras. Kan? Tetapi dasarnya tetap satu iaitu tauhid menyembah Allah yang Maha Esa, tauhid menyembah Allah Taala yang maha esa. Ha. Tengok perbincangan kita ummah perkataan ummah mari kita belajar sikit. Mengikut ulama lurah ummah wa inna hadhi ummatukum tapi ulama tafsir sudah pilih ummah di sini dengan makna milah agama kamu din perjalanan hidup kamu dan syariat kamu itu dia panggil ummah maka dari sudut makna bahasa tanda pelajar nanti kita boleh faham ummah wal aslu an yuqala lil qaum asalnya bila mana-mana kaum berkumpul di atas satu agama maka mereka dikatakan ummah ummatun maknanya orang ni ahli agama yang satu macam kita ni ummah Islam. Ummah Islam daripada dulu sampai Adam sampai ke kiamat ummah Islam kita ni. Kalimah ummah juga disebut dengan makna burhatun minaz zaman, satu tempoh masa. Tilka ummatun qad khalat. Ummah itu telah berlalu. Dua yang ketiga Ar-rajul al-muqtadabihi Laki-laki pejuang yang diikuti Contohnya Allah SWT sebut Nabi Ibrahim kana, Ibrahim kana ummah Ibrahim kana ummah Ibrahim seorang dia tu ummah Kita duk fikir Satu makna je ummah ni orang ramai lah Ummah dengan makna Ar-rajul muqtada Al-muqtada bihi laki-laki yang diikuti perjalanan hidup dia maka dia seorang Ibrahim seorang tu nama dia ummah. Oh ummah. Ada juga dengan makna al-asil asal. Ada dengan makna marji' tempat rujukan. Eh uh, kerana itu dia panggil setiap benda yang asal menjadi sumber rujukan utama nama dia ummah. Um. Al-um Al -um, dengan makna ibu, induk. Nah. Um, ummah. Baik, kita tak boleh masuk banyak-banyak dalam bak lorah, menarik tapi masa kita terhad. Maka di sini <coughs> makna tafsir ummah dalam ayat ini ummatukun ummatukum ummatan wahidah. Dia kata inna hadhihi syariatukum. Syariat kita ni syariat yang satu, agama kita agama yang satu. Allah Tuhan kita Tuhan yang esa kalau itu kita agama kita satu pegangan kita satu syariat perundangan satu semuanya mari daripada Allah fala tatafarraqu fi din janganlah kamu berpecah-pecah dalam agama ini tidak sumbernya satu Quran sumbernya satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kita punya berpecah bukan main kuat Allahu akbar ya, berpecah bukan main kuat kita kata ini masalah besar kepada kita baiklah Allah SWT Allah Ta'ala sebut dalam Quran inna dina inda Allahi al-Islam tanda tuan-tuan surah Ali Imran ayat 19 surah Ali Imran ayat 19 inna dina inda Allahi al-Islam Agama yang Allah Ta'ala iktirah dalam dunia ni Satu je, Islam Semua agama tu Islam kan? Daripada mana Islam cuma Yang berbezanya Cabang-cabang hukum Dalam hadis yang Diriwayat oleh Imam Bukhari Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ana aulan nasi bi Isa Maryam wal akhirah. Nabi kata akulah orang yang paling utama menghormati Isa anak Maryam di dunia dan juga di akhirat. Bukan orang Kristian yang duduk palang salib betulah. Wal anbiya ikhwatul li'allatin. Para nabi dianggap seperti adik-beradik sebab apa? Ummahatuhum syatta ibunya berbeza-beza berlainan wadinum wahid agama pegangan dia satu iaitu tauhid kepada Allah azza wajalla abi kenapa disebut Ummahatuhum syatta um maknanya rujukkan mereka dari sudut perundangan hukum berbeza ada yang hani kata haram sini halal sini perbezaan hukum di kalangan mengikut nabi-nabi. Tapi asas din agama itu satu iaitulah tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Maka Allah berikan ini wa ana rabbukum fattaqun. Aku Tuhan kamu, hendaklah kamu bertakwa kepada aku dengan melaksanakan tugas, menjauhi larangan dan jangan melakukan syirik, jangan melakukan syirik terhadap Allah Azza wa Jalla. Baik kita bagi walaupun begitu setelah diberi peringatan setelah diberi amaran setelah diberi berbagai-bagai uh, peringatan pecah juga tengok ayat 53 fataqatu amruhum bainahum zubura kemudian umat rasul-rasul itu berpecah belah dalam urusan agama mereka kepada beberapa pecahan ada dalam hadis mengatakan umat oh, dulu pecah 72 73 umat ni contohnya maka perpecahan itu berlaku Bila berpecah sudah tentu setiap kumpulan akan memilih apa yang mereka nak كل حزب بما لديهم فرحون Tiap-tiap golongan yang berpecah bergembira dengan apa yang ada pada mereka. Tengok nota di bawah, 1.80. Ia ya demikianlah keadaan umat manusia. Meskipun Allah SWT mengutuskan kepada mereka Rasul-Rasulnya Silih berganti membawakan agama yang benar Agama Tauhid Agama Islam Tetapi tiap-tiap satu umat berpecah belah Kepada berbagai-bagai golongan dan fahaman Masing-masing memandang fahaman agamanya sajalah yang benar Jadi masing-masing duduk mempertahankan Mempertahankan diri jadi berpecahlah. Ha, berpecahlah kita kepada beberapa kumpulan. Dalam kumpulan sama ada pecah di antara Yahudi dengan Nasara, Yahudi dengan Islam dan tidak kurang juga perpecahan sama-sama kita umat Islam. Berpecah, kan? Ha, kita mula-mula kita biasa dalam agama ni kita ada Ahlus Sunnah wal Jamaah lawan pada dia syiah lawan dia mu'tazilah jadi dalam syiah pula berapa pulak, berapa punya dia punya pecahan pula dalam tu ada ada syiah ni syiah ni dalam kumpulan khawari ada berapa kumpulan dalam kumpulan, maaf, dalam agama yahudi pula ada berapa grup dalam kita di kalangan ahli sunnah juga boleh tahan juga perpecahannya dari sudut dari sudut kefahaman ha, maka kita mengatakan oleh kerana kita ni sudah berpecah, Allah Taala gambarkan kullu hizbin bima ladaihim farihun. Semua kumpulan itu gembira dengan apa yang mereka rasa dia betul. Kalau tengok orang Yahudi main-main dengan kita semalam orang tunjuk gambar pua-pua Israel Yahudi tu ambil duk bawa bendera dia duk perli hina Nabi hina umat Islam kita kata gitulah manusia ni setiap kumpulan dia suka dengan apa yang dia ada ha? suka yang apa dia ada termasuklah dalam kita kumpulan Islam sendiri pun kumpulan-kumpulan Ahlu Sunnah juga yang berpecah masing-masing uh, meletakkan bahawa dia yang benar kawan dia lawan dia salah dengan tuduhan-tuduhan yang berbaca macam uh, itulah ketentuan Allah Azza wa Jalla maka para ulama mengatakan al iftirak perpecahan yang di, yang mahzur yang dilarang di sini dia panggil iftiraq dalam usul agama dan asas-asas agama adapun cabang-cabang sebagaimana berlakunya dalam dunia kita ni ada mazhab mazhab Hanafi mazhab Maliki mazhab Syafi'i mazhab Hambali kan kalau kita tengok dalam dunia ni sudah ada zon dia pembahagian orang kawasan kita Nusantara oleh kerana pendakwah mazhab Syafi'i sampai sini mana majoriti dia jadi Syafi'i. Pergi ke India dan kawasan dia ramai ulama Hanafi sana. Pergi ke sebelah Morocco, sebelah Arab atau sana kita nampak mazhab dia Maliki. Kan? Maka setiap zon tu ada ada Maliki, ada Hambali. Ada sebahagian negara Arab pula mazhab Hambali. Jadi semua kata di para ulama per, bukan perpecahan dari sudut furu'. Furu' itu asalnya sepatutnya tidak menjadi perkelahian. Tapi bila mari ta'asub kepada mazhab maka berkelahilah kita. Berkelahilah kita, pecah. Sepatutnya tidak berpecah. Anak saya ni di antara subjek yang ana mengajar di college, di kuliah iaitu lah dia panggil tarikh tashriq sejarah perundangan Islam. Jadi kita belajarlah kenapa timbunya mazhab ni, kenapa timbul mazhab ni, kenapa asah dia begini. Jadi alhamdulillah pelajar-pelajar mendapat maklumat yang baik. Tapi kalau kita tak dapat maklumat, kita kata kenapa lah dua tiga jenis mazhab ada di sini sini. Kita kata ini perpecahan, cuma yang bimbangnya bila setiap mazhab pengikut dia terlalu tak asuh. Sampai peringkat diceritakan orang. Orang yang tak masuk pada mazhab hambali, ya mazhab uh, Abu Hanifah, dia kata apa? Tengok Abu Hanifah mati pada tahun 150, kan? Bila Abu Hanifah mati, baru Syafi'i lahir. Maknanya Syafi'i imam tak berani nak keluar ke dunia selagi imam aku ada. Kita kata Masya Allah, sampai begitu sekali dia orang itu. Banyak lagi lah kalau kita nak. Pernah berlaku dalam sejarah, di Mekah saja ada empat imam. Kan Kaabah dia duduk tengah, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Imam solat empat sebab berbeza mazhab. Kita kata kenapa? Ummatukum ummatan wahida, umat yang satu. Allah yang esa, nabinya seorang, Qurannya satu, tapi waktu nak solat pecah-pecah. Masing-masing tunjuk pula. Tengok. Oh, geng kita lebih ramai solat daripada Alhamdulillah akhirnya Allah Taala tauhidkan, satukan Umat Islam dekat Kaabah hanya seorang imam itu yang sepatutnya berlaku banyak lagi lah baik para jemaah sekalian jangan berlaku ketaksuban para ulama mengatakan perpecahan cabang-cabang itu tidak menjadi masalah yang menjadi masalahnya apabila kita bercabang dengan uh, ketaksuban kita kepada kumpulan masing-masing itu bermasalah baiklah. Kullu hizbin bima ladihim farihun Setiap kumpulan itu Suka dengan apa yang dia ada Tak kira lah kumpulan mana pun Kumpulan jual beli Suka barang-barang dia Produk dia Kumpulan Parti-parti ni pun Suka orang kita Bila orang kita menang Kita happy Bila bila orang kita kalah Kita kita tak Maka Kita sebagai seorang Muslim Perpecahan yang berlaku di kalangan umat ini Perlu ditangani dengan cara yang baik Dengan cara yang baik Supaya kata orang Jangan api yang menyala disimbah dengan minyak Luka yang terjadi Jangan disiram dengan cuka Mana kita jangan cuba Mengapi-apikan Menambahkan lagi perbalahan-perbalahan Yang sudah sedia berbalah Ini tidak ni masing-masing korek sana sini Akhir kali Kerja kita nak memecahkan umah Bukan menyatukan umah Bagaimana kita nak menyatukan umah Kita mencari titik persamaan besarkan dia itu. Kita kadang-kadang belajar matematik salah. Kita belajar matematik 100 tolak 1 99. Tapi bila kita belajar matematik ta'assub 100 tolak 1 kosong. Eh saya tak boleh lagi kawan dengan dia. Saya berbeza pandangan. Yang berbeza di antara kita dengan dia mungkin 5% yang kita bersatu dengan sama dengan dia 95%. Kenapa kita tak besarkan yang kita yang kita bers, kesatuan kita kenapa kita nak cari yang yang pecah? Itu dia panggil matematik tidak seimbang di zaman kita hari ini para jemaah sekalian. Baiklah. Kita berpindah kepada ayat yang seterusnya ayat 54. Fadzaruhum fi ghamratihim Hat Dahin, Maka biarkanlah mereka tenggelam dalam kesesatan Itu hingga ke suatu masa Jadi apabila Allah SWT sebut Umat-umat yang terdahulu Apa yang telah ditimpa ke atas mereka Setelah mereka mendustakan Nabi-Nabi Maka Allah nak balik semula kepada kita Supaya Quraisy yang duduk depan Nabi SAW ini juga Berhati-hati dan beringat mereka juga akan binasa sekiranya tak ikut apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok nota 81. Iyani janganlah engkau bersusah hati wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap golongan kafir yang menentang. Memanglah susah hati kita ni bila dakwah kita orang kacau, kan? Apabila dakwah kita ni tidak mendapat sambutan ditentang oleh orang maka Allah minta nabi kita sabar biarkan mereka hingga kedatangan azab menimpa mereka kerana orang-orang yang telah tenggelam dalam kesesatan itu jarang yang insaf dan rujuk kepada kebenaran wal iazubillah Allah gambarkan kepada kita di sini orang yang menentang kebenaran yang sesat mereka jarang nak yuten balik kepada kebenaran jadi sabarlah Sabarlah Nabi uh, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jangan uh, jangan susah hati. Alhamdulillah. Baik. Fazarhum ayat teruk ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Puak-puak musyrikin kafir yang berbeza-beza bercanggah dalam agama mereka. Jadi biarkan mereka dalam kebingungan, kesesatan setelah kita berusaha untuk menyelamatkan mereka daripadanya Nabi dah cuba dengan uslub yang cukup lunak dengan gaya bahasa yang cukup baik dengan kita nak kata apa lagi uslub yang terbaik lah yang dibawa oleh Nabi SAW kalau uslub kita ni orang kata sesak orang kata kasar Oi, bahasa ustaz tu kasar uslub ustaz ni tak kena macam-macamlah kita kata tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa berani kritik nabi kita di kalangan umat Islam umat kafirnya kiralah itu pun tidak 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 mendapat juga ramai juga yang menentang maka Allah kata sallallahu alaihi wasallam kepada nabi sallallahu alaihi wasallam wahai Muhammad utrukhum biarkan mereka dengan kesesatan mereka ila an yatiyahumul azab sehingga datang azab ataupun mereka mati Itulah keadaannya jadi para jemaah sekalian eh, Kata di para ulama Olehkan hati mereka telah disab, diselaputi oleh Kecintaan kepada dunia Cinta kepada kehidupan-kehidupan Maka biarkan mereka Akhir ayat Ayat 55 أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين Adakah mereka menyangka bahawa apa yang kami berikan kepada mereka dari harta benda dan anak pinak itu anak pinak itu menak, apa ni seolah-olah nampak macam Allah Ta'ala reda kepada mereka apakah mereka menyangka ha, ini memang mereka sangka macam tu bila dia tengok dia kaya dia senang kan dia rasa dia hebat lah lah sebab apa? sebab dia tengok dia sudah kaya ha, dia tengok dia sudah kaya Allahu Akbar hmm. kekayaan itu seolah-olah tanda tuan, tuan kekayaan itu seolah-olah lesson menunjukkan mereka betul. berapa banyak dah kita baca dalam kisah-kisah nabi yang lepas qala al-mala al-mala dengan makna pembesar-pembesar pembesar-pembesar yang uh, orang panggil kerah kepala sombong takabur puncanya kerana dia kaya apa ni nabi miskin uh, baiklah Allah kata apa ayah sabuna annama numidduhum bihi mimma wa bani mereka menyangka apa yang mereka miliki daripada harta dan keluarga anak pinak nusari'u fil khairat Bala yashurun. Bermakna bahawa dengan yang demikian, kami menyegerakan untuk mereka pemberian kebaikan. Dia ingat bila dapat ni, seolah-olah macam Allah Ta'ala izinkan mereka, Allah Ta'ala dah beri kepada mereka kedudukan yang baik. Allah kata, Bala yashurun. Bahkan mereka tidak menyedari, hakikat yang sebenarnya dia tak sedar hakikat yang sebenarnya Allahu akbar tengok nota di bawah 1082 yakni harta kekayaan anak pinak anak pinak ni keluarga lah keluarganya ramai family besar pangkat kebesaran dan pengaruh kekuasaan yang telah diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang ingkar itu tidak bermakna bahawa dengan itu Allah Ta'ala memberi mereka kebaikan Bahkan yang sebenarnya pemberian yang demikian Merupakan ujian Adakah mereka menghargainya dengan bertobat dan bersyukur Atau mereka makin bertambah dosa dan tenggelam dalam kesesatan mereka yang mereka pilih Kita kata sudah tentulah mereka itu dalam kesesatan Kan? Sesat. Tak tahu apa. Banyak ayat-ayat Quran yang Allah Ta'ala larang. Kita jangan duk tengok pada kekayaan orang kafir. Tanda tuan-tuan, saya bagi nombor ayat supaya pelajar-pelajar uh, yang suka tadabur boleh teruskan tadabur. Yang pertama, surah Ali Imran ayat 178 wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim kamu janganlah puak kafir menyangka bahawa apa yang kami beri pada mereka itu kebaikan innama numli lahum liyazdadu isman kami beri kekayaan ini supaya banyak lagi dosa walahum azabun muhin dalam surah at-taubah ayat 55, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum jangan kagum dengan harta benda dan harta keluarga mereka inna ma yuridu Allahu liyu'adzibahum biha fil hayatid dunya Allah nak azabkan mereka dalam dunia tak tidur malam dia duk kira duit dia duk kira projek dia duduk rasuah sana sini eh? ya okay, sana sini wa tazhaqa anfusuhum wa hum mereka mati dalam keadaan kafir sebab kagum dengan harta dia ada baiklah satu lagi ayat kalau siapa nak tanda iaitu ayat Sabah. surah tusaba surah saba ayat 34 hingga 37 sabda nabi sallallahu ha, alaihi wasallam ah tanda dia nabi sabda apa dalam hadis uh, uqbah bin amir hadis uqbah Iza ra'aita Allah yu'til 'abda min ad-dunya 'ala ma'asi. Apabila kamu tengok Allah Taala beri kepada seorang hamba dia ni dia ahli maksiat tapi kaya, senang, hidup happy. Top 10 terkaya dalam dunia, dalam dalam negara contohnya. Dia ni ahli maksiat. Ha? Innamahu istidraj. Nabi kata apa? Bila dia beri dunia kepada orang itu Bukan maknanya Tuhan sayang Tidak Innama huwa istidraj Itu adalah merupakan satu istidraj Allah beri supaya mereka makin sombong Makin jauh daripada Allah Nabi baca ayat surah Al-An'am Ayat 44 Falamma nasu mazukiru Bi fatahna Abwa wa kulli syai'in hatta iza farihu bima utu akhaznahum baghtah fa idahum mublisun kita bagi dia mewah hebat akhir sekali bila sampai masa tu ambil kap mati dalam keadaan kafir naudzubillah hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad wal kata Syekh Shu'aib sanaduhu hasan alhamdulillah para pelajar sekalian kesimpulan daripada ayat-ayat yang kita baca tadi Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada semua rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam supaya mengambil makan minum perkara yang halal. Ha. Makan minum perkara yang halal. Eh uh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam masyhur Nabi Daud ni makan daripada hasil usaha dia. Dia Allah Taala bagi makjizat dia dia boleh bawa baju besi, baju rantai kan. Dalam hadis Miqdam bin Ma'di Karib Nabi kata maka sabar rajulu kasban. Tidak ada seorang yang buat satu usaha lebih baik daripada usaha yang dia kerja dengan tangan dia sendiri. Mana kita bekerja, usaha hasil kita makan, bukan kata kita minta-minta uh, dengan orang. Wama hmm anfaqar rajulun ala nafsihi dan apa yang seorang itu telah memberi nafkah ke atas dirinya sendiri wa ahlihi beri nafkah kepada keluarga kita anak-anak dia fahuwa Allahu akbar yang kita nafkah yang kita baca kita makan yang kita beri belanja kepada keluarga-keluarga keluarga kita ni itu dianggap sedekah tuan-tuan bergembiralah kita bawa balik makanan kepada anak kita, keluarga kita, isteri kita, semua itu sedekah. Masya Allah, tabarakallah. Hadis ini uh, sahih dalam uh, Al-Jami'u Sariq mengatakan sahih. Satu lagi hadis menunjukkan bahawa Nabi-Nabi alaihimussalatu -Nabi wassalam bekerja. Hadis Abu Hurairah kala, ba Ma ba'asallahu nabiyan illa ra'al ghanam. Allah Ta'ala bangkit Nabi-Nabi tu kerja dia jaga kambing kan hidup suasana orang zaman dulu kambing lah banyak makanan dia faqal ashabu sahabat Nabi tanya wa anta Tuhan Rasulullah sendiri macam mana qala naam ya aku dulu kuntu ar'aha ala qararti li ahli Makkah aku juga dulu bekerja jaga kambing kepunyaan ahli Mekah dengan qarari dengan upah yang tersebut Baiklah para jemaah sekalian uh, Itu secara ringkasannya Bahawa Nabi-Nabi diajar Dengan cara mana Supaya mereka berusaha Kita jangan kagum tengok orang kapi Walaupun mereka kaya Kekayaan bukan makna Allah Ta'ala reda Bukan makna Tuhan sayang Yang Tuhan sayangnya Inna Allah la yu'ti dunia Yu'ti dunia kepada semua yang orang wala yu'til akhirah illa liman ahab Allah Taala tak beri kefahaman akhirat ini kecuali kepada orang yang dia sayang Allah majalna ja ya Allah jadikan kami semua ni termasuk di kalangan orang yang engkau sayang ya Rabbi sehingga kita hidup dengan beriman mati dengan beriman husnul khatimah masuk syurga kita dengan keredaan Allah azza wajalla amin ya rabbal alamin baiklah uh, yang terakhir yaitu Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam itu dikatakan ummatan wahidah. Tetapi kenapa syariat dia berbeza? Nah ini soalan. Soalan ni orang panggil ceria minda. Ceria mencambah apa ni? Mencambahkan uh, kepahaman kita tentang apa. Kalau dah ummatan wahidah, kenapa berbeza? Patut satu je. Quran dengan Taurat tu tak ada beza Dia sudut hukum halal haram. Ingat baik, saya dah sebut awal tadi. Tauhid satu. Tak ada beza, tapi syariat. Ha, maka jawab dia nya maksud agama yang satu itu iaitu tauhid la yakhthalifu. Tak ada nabi yang berbeza tentang tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Ha, tetapi yang berbezanya iaitu perundangan kesesuaian mengikut tempat dengan masa ada umat dulu umat yang kuat umat kita ni lemah maka Allah Taala longgarkan ghanimah boleh makan la yukallifullahu nafsan illa wusaha sambil-sambil direngankan bebanan aghlal wal asrar pendalam pada umat ini ramai juga orang yang langgar ramai juga orang yang tak solat ramai juga orang yang tak patuh pada syariat jadi para pelajar sekalian alhamdulillah tamatlah kita untuk sesi ini InsyaAllah kita sambung lagi perbincangan kita bermula ayat 57 dalam pada siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.